Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Insyaallah pada hari ini kita membincangkan tajuk penilaian terhadap ekonomi Malaysia. Kita akan cuba bincang sama ada ekonomi Malaysia ini mematuhi dan menurut kehendak bagaimana yang dikendaki oleh bagaimana yang dikendaki oleh syariah. Okay. Ekonomi Malaysia ini mengamalkan sistem apa? Sistem Islam ke? Atau sistem kapitalis ke? Atau macam mana? Kita melihat ekonomi Malaysia ni sebenarnya mengamalkan sistem ekonomi campuran. Ada juga unsur-unsur kapitalis di mana setiap individu bebas untuk memilih, pengguna bebas untuk membeli ataupun to demand, membeli, meminta barang dan perkhidmatan yang diperlukan. Pengeluar juga bebas untuk mengeluarkan barang dan perkhidmatan. Cuma kerajaan memainkan peranan untuk menentukan harga barang-barang asas seperti gula, tepung, minyak, minyak petrol dan sebagainya. Kerajaan menggunakan harga shilling untuk memastikan semua barang-barang asas dapat dibeli. Memastikan setiap ahli masyarakat, setiap rakyat dapat memenuhi keperluan asas masing-masing. Dan di Malaysia juga kita mengamalkan sistem ekonomi Islam semenjak tahun 1984. Di samping sistem ekonomi konvensional, kita juga di Malaysia juga menawarkan sistem ekonomi berasaskan syariah atau kita panggil sistem perbankan Islam. Okey, kita sambung. Masyarakat bebas untuk menjalankan kegiatan ekonomi. Pada masa yang sama terdapat campur tangan kerajaan dan kerajaan juga melalui Bank Negara Malaysia menawarkan dan mengawal sistem perbankan yang terdiri daripada sistem perbankan Islam dan juga sistem perbankan konvensional. Jadi Malaysia mengamalkan sistem ekonomi campuran, iaitu campuran daripada sebahagian daripada ekonomi kapitalis, sebahagian daripada ekonomi perancangan di mana kerajaan campur tangan dan juga sebahagian daripada sistem ekonomi Islam. Terdapat juga ciri-ciri sistem ekonomi perancangan ataupun sistem ekonomi sosialis. Unsur sosialis ataupun dipanggil sistem perancangan pusat. Bahasa Inggerisnya central planning ataupun sosialis
Setengah buku dia menggunakan perkataan sosialis, tapi yang lebih tepat ialah perancangan pusat ataupun central planning. Kita buanglah sosialis ni ya. Lebih tepat ialah perancangan pusat di mana kerajaan menubuhkan agensi kerajaan untuk menguruskan ekonomi. Di mana kerajaan seperti mana di negara yang mengamalkan central planning ataupun sosialis, kerajaan juga berfungsi untuk menawarkan beberapa perkhidmatan kepada rakyat. Contohnya, kerajaan mendirikan hospital kerajaan, sekolah kerajaan, universiti kerajaan, dan dulunya kerajaan menubuhkan JKR, Jabatan Kerja Raya, untuk menyediakan perkhidmatan-perkhidmatan awam yang asas kepada rakyat seperti jalan raya. Okey. Dan di Malaysia juga terdapat unsur kapitalis di mana setiap individu bebas untuk memiliki perniagaan persendirian. Bebas di sini bermaksud tiada halangan daripada pihak kerajaan. Sekiranya individu berminat memiliki perniagaan sendiri, cumanya tentulah individu tersebut perlu untuk membuat permohonan untuk melaksanakan perniagaan, dan sekiranya cukup syarat, kerajaan memberi kebebasan untuk individu memiliki dan melaksanakan perniagaan persendirian. Dan individu bebas untuk mencari kekayaan asalkan menurut undang-undang. Okey. Dan terdapat unsur yang bukan syubhat, unsur yang tidak patuh syariah lah. Terdapat juga unsur tidak patuh syariah. Di mana kita dapati terdapat sistem perbankan konvensional yang mengamalkan riba, institusi-institusi kewangan yang bukan perbankan juga menawarkan pinjaman dan mengenakan riba yang tertentu. Terdapat juga kilang yang mengeluarkan minuman alkoholik ya, atau arak, bir, wine dan sebagainya. Terdapat juga kegiatan yang berunsur maksiat. Ya. Ada jugalah perniagaan yang berunsur maksiat yang dilaksanakan, dan terdapat juga saham yang konvensional yang tidak patuh syariah. Saham yang tidak patuh syariah lah. Saham konvensional. Dan juga terdapat unsur-unsur maisir di mana terdapat juga perniagaan yang diberikan lesen untuk menjalankan perniagaan yang berunsurkan maisir atau perjudian. Juga terdapat unsur-unsur rasuah dalam perniagaan dan juga dalam aktiviti pentadbiran kerajaan. Sangat malang.
terdapat juga unsur rasuah yang menyerap masuk dalam agensi-agensi kerajaan, dalam perniagaan. Dan setiap hari kita dapat melihat bahawa tren rasuah ini tidak dapat dibendung dan menunjukkan peningkatan. Jadi indeks rasuah kita semakin merosot. Terdapat juga unsur monopoli di mana sebahagian daripada perniagaan menggunakan elemen-elemen monopoli dan kadang-kadang menyorokkan barang tertentu untuk memperoleh keuntungan yang tinggi, dan pihak kerajaan sentiasa kena memerhatikan aktiviti-aktiviti ikhtikar ataupun menyembunyikan, menyorokkan barang dan aktiviti monopoli, iaitu cuba mengawal sesuatu pasaran dan mengenakan harga yang tinggi. Terdapat juga aktiviti yang mengandungi elemen-elemen spekulasi seperti perniagaan dalam forex, pertukaran wang asing yang melibatkan aktiviti spekulasi, di samping pelaburan saham-saham yang lain yang melibatkan aktiviti spekulasi yang dilarang dalam Islam. Jadi agak malang di negara kita, di Malaysia ni, yang mana majoriti penduduk adalah Islam, tetapi terdapat juga unsur-unsur yang tidak patuh syariah. Tapi walau bagaimanapun, alhamdulillah, di Malaysia ini terdapat kegiatan ekonomi yang berunsurkan Islam, di mana terdapat kegiatan ekonomi seperti Bank Islam, yang kita ada Bank Islam Malaysia Berhad, Bank Rakyat, dan kita ada Windows, ada Islamic Windows di bank konvensional, seperti kita mempunyai Maybank Islamic, Hong Leong Islamic, dan juga beberapa bank lain lagi yang menawarkan Islamic Windows. Jadi orang Islam mempunyai pilihan. Jadi sebagai orang Islam kita perlulah menjalankan aktiviti ekonomi secara Islam dengan berurusan dengan Bank Islam. Al-Rahnu di mana Al-Rahnu ini menjadi alternatif kepada masyarakat Islam dan juga masyarakat bukan Islam, menjadi alternatif kepada sistem apa ni, pajak gadai, dan takaful menjadi alternatif kepada sistem insurans. Insurans adalah tidak patuh syariah. Jadi di Malaysia terdapat syarikat-syarikat yang menawarkan alternatif kepada insurans yang di sebut sebagai takaful. Sebagai orang Islam, kita wajib memilih, melibatkan diri dan memilih produk-produk yang apa ni, yang patuh syariah. Dan juga kita mempunyai skim pinjaman tanpa faedah yang dipanggil Qaldul Hasan. Qaldul Hasan. Dan kita mempunyai kerajaan menubuhkan
Felda, Risda, UDA yang hampir sama dengan institusi Hizbah. Kenapa kerajaan perlu campur tangan dalam sesebuah ekonomi? Terdapat banyak objektif ataupun tujuan campur tangan kerajaan dalam ekonomi campuran. Pertamanya untuk menjamin dan menjaga perkembangan ekonomi yang stabil. Sebagai contohnya, kerajaan campur tangan dengan mengenakan harga syiling kepada barang-barang keperluan asas seperti minyak, gula, tepung, petrol dan barang-barang keperluan asas yang lain lagi seperti garam, gula, yang lain untuk memastikan bahawa inflasi tidak meningkat dan kerajaan dan rakyat dapat memperoleh barang keperluan asas. Everybody must be able to fulfill their basic need. Setiap rakyat mesti mampu untuk mendapat keperluan yang asas. Kerajaan juga campur tangan untuk mengurangkan jurang antara yang kaya dan yang miskin. Okay. Mengurangkan jurang agihan pendapatan. Semua orang tidak boleh mendapat pendapatan yang sama. Ada yang memiliki pendapatan yang tinggi, ada yang memiliki pendapatan yang rendah. Jadi peranan kerajaan ialah untuk membantu golongan yang miskin dan juga untuk mengagihkan pendapatan supaya jurang antara yang kaya dan yang miskin dapat dikurangkan. Kaedahnya ialah dengan antaranya mengenakan cukai tertentu kepada golongan berpendapatan tinggi. Golongan berpendapatan tinggi dikenakan cukai yang lebih tinggi. Syarikat yang berpendapatan tinggi dikenakan cukai syarikat yang lebih tinggi dan golongan miskin tidak dikenakan cukai tetapi diberi bantuan-bantuan yang tertentu. Di Malaysia ada beberapa jenis bantuan yang diberikan kepada orang miskin. Dulu ada bantuan Kartu Malaysia. Sekarang ini juga ada bantuan kepada golongan-golongan yang tertentu, yang layak, yang boleh memohon. Di samping itu, terdapat juga institusi seperti zakat, wakaf, dan institusi lain yang memberi bantuan kepada golongan-golongan yang berpendapatan rendah untuk membantu. Kerajaan juga berperanan untuk menyediakan barang awam secara cekap untuk meningkatkan kebajikan sosial dan kemakmuran masyarakat. Antara barang awam ialah pengangkutan awam seperti kereta api, bas di kawasan-kawasan tertentu, LRT, MRT, jalan raya, hospital, hospital kerajaan, sekolah, sekolah rendah, sekolah menengah dan juga IPT. Terdapat institusi pengajian tinggi yang kita panggil IPTA yang mana dimiliki oleh kerajaan
untuk membantu rakyat mendapat pendidikan di peringkat yang tinggi. Kerajaan negeri juga berperanan untuk menyediakan barang awam. Contohnya Kerajaan Negeri Kedah menyediakan Unisyams. Okay. Unisyams ni sebenarnya dimiliki oleh kerajaan, kerajaan negeri. Tujuan ditubuhkan Unisyams ialah untuk memberi pendidikan kepada anak-anak muda, kepada masyarakat yang memerlukan pendidikan yang berunsurkan Islam. Macam kamu lah. So, kamu okey lah. Kamu berada di universiti kerajaan juga. Cuma universiti kerajaan negeri. Kerajaan juga bertanggungjawab untuk mengawasi kuasa monopoli. Mana-mana syarikat yang mengamalkan monopoli boleh diambil tindakan dan dikenakan tindakan yang tertentu oleh pihak kerajaan. Kerajaan juga mengambil beberapa langkah untuk campur tangan dalam kegiatan ekonomi dengan melaksanakan sistem zakat yang cekap. Di negeri Kedah, kerajaan negeri Kedah di bawah Majlis Agama Islam negeri Kedah. Minta maaf, tarik balik. Di negeri Kedah ditubuhkan lembaga zakat negeri Kedah yang ditubuhkan di bawah enakmen zakat untuk tujuan melaksanakan sistem zakat yang cekap, yang fungsinya antara lain ialah untuk memastikan compliance atau kepatuhan di kalangan pembayar zakat yang tinggi. Jadi kempen-kempen dilaksanakan oleh Lembaga Zakat Negeri Kedah supaya setiap orang Islam yang layak untuk membayar zakat mesti membayar zakat, dan zakat diagihkan kepada asnaf dengan cekap dari dan pelaksanaannya dipertingkatkan dari semasa ke semasa. Di Malaysia terdapat setiap zakat, setiap unit zakat di setiap negeri. Dan di kebanyakan negeri di Malaysia, zakat ditubuhkan di bawah Majlis Agama Islam negeri masing-masing. Jadi agensi zakat di setiap negeri adalah berbeza kerana mengikut mengikut enakmen penubuhan zakat negeri masing-masing. Macam di Kedah, di lembaga zakat di Kedah ditubuhkan di bawah enakmen zakat. Tapi di negeri-negeri yang lain, kebanyakannya zakat di institusi zakat ditubuhkan di bawah, diletakkan di bawah Majlis Agama Islam negeri masing-masing. Di samping itu, kerajaan juga melaksanakan undang-undang untuk mengawal kegiatan haram. Kegiatan haram ni banyaklah. Antaranya kegiatan pelacuran, kegiatan perjudian secara haram, perniagaan secara haram, pembalakan secara haram. Jadi kerajaan bertanggungjawab untuk melaksanakan undang-undang untuk mengawal kegiatan-kegiatan yang haram yang dilaksanakan. Jadi kegiatan haram ni tidak menunjukkan pengurangan. Perniagaan-perniagaan dilakukan secara haram, pembalakan secara haram, pembuangan
sampah pencemaran ke dalam sungai secara haram. Macam baru ni di Selangor, disebabkan pencemaran sungai negeri Selangor itu menyumbang kepada terputusnya bekalan air di beberapa tempat di negeri Selangor. Jadi adalah penting untuk kerajaan melaksanakan undang-undang untuk mengawal kegiatan-kegiatan haram dan kerajaan melancarkan kempen untuk menerapkan nilai-nilai murni dari semasa ke semasa. Kempen-kempen ini dilaksanakan oleh kerajaan yang memerintah. Jadi apabila berlakunya perubahan kerajaan, kita dapati kempen juga turut berubah. Kerajaan juga bertanggungjawab untuk mengadakan sistem agihan pendapatan yang adil, terutamanya untuk memastikan bahawa golongan yang tidak bekerja, golongan menganggur atau kita sebut sebagai golongan yang tidak menyumbang kepada proses pengeluaran juga mendapat hak tertentu, mendapat basic income, mendapat mendapat pendapatan asas yang tertentu untuk memastikan bahawa keperluan asas mereka dapat dipenuhi dan tidak ada rakyat yang mati kelaparan. Di samping itu juga kerajaan mengambil langkah mengawal harga dengan menetapkan harga syiling kepada barang-barang keperluan asas seperti petrol, minyak masak, gula, tepung, garam dan barang-barang asas yang lain lagi. Dan kerajaan juga sentiasa memantau melalui Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna untuk memastikan bahawa penjual-penjual menetapkan harga mengikut harga kawalan yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Dan seperti mana telah disebut tadi, kerajaan juga mengambil langkah untuk menyediakan barang awam untuk kemajikan penduduk. Barang awam seperti yang telah disebut iaitu seperti jalan raya, sekolah, hospital, pengangkutan awam dan sebagainya. Dan kerajaan juga bertanggungjawab melaksanakan dasar fiskal dan dasar kewangan. Dasar fiskal merujuk kepada alat yang digunakan oleh kerajaan untuk mencapai matlamat makroekonomi yang tertentu. Alat dalam dasar fiskal ada dua iaitu cukai. Kerajaan boleh menaikkan atau menurunkan cukai dan juga perbelanjaan kerajaan. Kerajaan juga melalui dasar fiskal menentukan apakah sektor-sektor yang perlu diberi keutamaan dan apakah sektor-sektor yang tidak perlu diberi keutamaan. Jadi dalam dasar fiskal kerajaan menentukan kadar cukai yang dikenakan ke atas rakyat dan juga kerajaan menentukan jumlah perbelanjaan ke atas sektor-sektor tertentu dalam kerajaan. Dan kerajaan juga mengawal melaksanakan dasar kewangan. Dasar kewangan ialah satu dasar yang digunakan oleh kerajaan untuk mengawal penawaran wang dan juga mengawal kadar faedah. Dasar kewangan dan dasar fiskal boleh digunakan untuk mencapai matlamat makroekonomi yang tertentu yang ditetapkan oleh kerajaan. Contohnya untuk memastikan bahawa pertumbuhan ekonomi adalah
pada tahap yang mampan, sustainable growth, tahap pembangunan yang mampan, memastikan guna tenaga berada pada aras yang tinggi atau dengan lain kataan memastikan pengangguran berada pada tahap yang rendah dan juga untuk memastikan bahawa harga barang-barang dan perkhidmatan adalah stabil dengan lain kataan inflasi berada pada tahap yang terkawal. Masalah ekonomi di Malaysia, okay, masalah sistem ekonomi, okay, di mana seperti yang disebut tadi, sistem ekonomi di Malaysia adalah sistem ekonomi campuran, campuran daripada kapitalis, campuran daripada central planning atau perancangan pusat dan juga campuran daripada sistem Islam. Jadi Malaysia tidak dapat mengamalkan sistem ekonomi yang 100% berasaskan kepada Islam. Kerana memandangkan di Malaysia, Malaysia adalah sebuah negara yang berbilang kaum dan berbilang agama. Sebahagian daripada penduduk Malaysia beragama Islam, ya, sebahagian besar beragama Islam dan terdapat golongan minoriti penduduk Malaysia yang bukan beragama Islam. Jadi sistem ekonomi yang diamalkan di Malaysia bukanlah semuanya 100% Islam tetapi juga mengandungi unsur-unsur sistem ekonomi kapitalis dan sistem ekonomi campuran. Dan masalah yang kedua ialah masalah pengangguran. Kita kalau bila kita membaca berita, kita dapati tahap pengangguran di Malaysia agak tinggi, ya. Dan pengangguran di kalangan belia dan juga pengangguran di kalangan graduan itu sendiri. Jadi kerajaan perlu merancang dan melaksanakan strategi untuk mengurangkan masalah pengangguran yang tinggi di kalangan rakyat. Pengangguran adalah satu masalah kepada sesebuah negara kerana ia akan memberi kesan kepada sistem, kepada kemajuan ataupun pertumbuhan ekonomi sesebuah negara. Apabila berlaku pengangguran yang tinggi, bermaksudnya ramai rakyat yang tidak berkemampuan untuk membeli barang dan perkhidmatan kerana kekurangan pendapatan. Dan ini akan sedikit sebanyak sebenarnya secara langsung akan memberi kesan kepada pertumbuhan ekonomi. Apabila berlaku pengangguran yang tinggi, maksudnya kuasa beli semakin berkurang, sebahagian daripada rakyat menghadapi masalah untuk memenuhi keperluan asas dan ini juga menyebabkan pihak pengeluar dan pihak penjual bermasalah untuk menjual barang. Dengan lain kataan, sebahagian daripada bisnes tidak begitu menguntungkan dan ini boleh menyebabkan sebahagian daripada bisnes tersebut ditutup. Dan ini sedikit sebanyak menjadikan ekonomi negara lembap. Aktiviti ekonomi yang yang perlahan dan berlakunya kita panggil kemelesetan kerana ekonomi tidak, aktiviti ekonomi agak perlahan. Ya. Juga masalah kemiskinan di mana kita dapati mengikut banci yang terbaru. Ya. Aras kemiskinan adalah RM2,000 sebulan. Bermaksud mana-mana
isi rumah yang mempunyai pendapatan kurang daripada 2,000 sebulan berada di bawah aras kemiskinan, dan kita dapati masalah kemiskinan tidak dapat dikurangkan dan dengan adanya pandemik, pandemik ini kita jangkakan masalah kemiskinan akan semakin meruncing. Jadi pihak kerajaan, pihak zakat dan agensi-agensi yang lain perlu menghadapi cabaran yang hebat mulai sekarang. Jadi kita jangkakan kita akan menghadapi masalah kemiskinan yang semakin semakin meruncing. Semakin banyak orang yang jatuh di bawah aras kemiskinan. Jadi perlulah ada perancangan oleh kerajaan dan juga oleh individu-individu bagaimana untuk meningkatkan pendapatan masing-masing dan bagaimana untuk keluar daripada kemiskinan. Saya lihat kita perlu ada kreativiti kerana dalam norma yang baru, dalam new norms, new normal, dalam normal yang baru dengan masalah pandemik, setiap kita mestilah kreatif memikirkan apakah langkah-langkah yang kita boleh lakukan untuk kita keluar dari kemiskinan, untuk kita memperolehi pendapatan yang lebih. Dan juga masalah ekonomi di Malaysia ni juga termasuk masalah agihan pendapatan, ya, di mana jurang pendapatan antara yang kaya dan yang miskin masih meluas. Golongan yang kaya semakin bertambah kaya, golongan miskin juga, ya, bilangan orang yang berada di bawah aras kemiskinan juga semakin meningkat. Jadi ini satu masalah kepada negara dan pihak kerajaan. Mestilah serius untuk mengatasi masalah-masalah ini. Iaitu masalah sistem ekonomi, masalah pengangguran, kemiskinan dan juga masalah agihan pendapatan yang tidak seimbang. Di sini kita cuba kemukakan penyelesaian kepada masalah ekonomi itu. Ini bukanlah senang untuk kita cakap, untuk kita bincangkan. Terdapat banyak kajian-kajian yang telah dilaksanakan untuk yang membincangkan bagaimana untuk menyelesaikan masalah pengangguran, masalah kemiskinan, masalah agihan pendapatan dan masalah juga masalah akhlak. Penyelesaian kepada masalah-masalah ini dibincangkan dari semasa ke semasa dan insyaAllah dalam kelas lain kita akan membincangkan dengan lebih detail tentang penyelesaian kepada masalah-masalah ini. Okey, itu sahaja kelas untuk hari ini. Dan insyaAllah, get ready. Kita akan buat midterm. Mungkin insyaAllah hari Khamis lah. Hari Khamis kita buat midterm. Dia punya format lebih kurang sama macam dulu. Ada 3 soalan. Dan tajuknya ialah tajuk daripada tajuk daripada selepas midterm yang pertama sehinggalah tajuk hari ini. Okey, hari Isnin insya-Allah kita ada kelas lagi. So saya akan share slide dan juga
Buku-buku saya sudah share. Dan hari Senin kamu boleh tanya apa-apa soalan. Kalau tidak ada soalan, saya akan bincangkan beberapa topik yang mungkin masuk dalam midterm. Okey. Ada apa-apa soalan? Boleh tanya sebelum kita stop recording. Soalan? Apa ni? Nurul Rafika Ruzwan, Asma Diana, Zirwatul Hana, ada soalan? Boleh tanya? Okay, kalau tak ada soalan, itu saja kelas untuk hari ini. Jangan lupa tengok Dr. Yusof TV di YouTube untuk tengok past lectures. Okay. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.